kata pesan kepada anak-anak kita sejak kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Baru-baru ni saya belajar satu ilmu daripada seorang ilmuan yang hebat. Dia berkongsi cara untuk kita didik anak kita atau anak murid kita bagaimana nanti bila jadi orang dewasa tidak terlibat dengan rasuah dan berintegriti tinggi. Dia kata pesan kepada anak-anak kita sejak kecil, satu ayat ringkas, iaitu jangan mengambil hak orang lain. Jangan mengambil hak orang lain. Mungkin perkara-perkara yang biasa, contohnya stationery, pen, pensel kawan-kawan, pemadam atau barang kawan tertinggal, atau mungkin makanan kawan. So pesan, jangan mengambil hak orang lain. Dan kamu boleh kita jelaskan sedikit kenapa manfaatnya jangan mengambil hak orang lain. Dan kalau nak, boleh juga kalau nak hak orang lain, mesti minta dengan elok, minta dengan baik. Kalau tak boleh, so no, tak boleh. Jadi sama-samalah kita berpesan kepada anak kita, anak didik kita, murid kita di sekolah. Bermula sekarang, apa-apa pun, walaupun sekecil-kecil benda, sekecil-kecil perkara, jangan mengambil hak orang lain kalau tanpa izin. InsyaAllah nanti mereka growing up menjadi orang dewasa, menjadi orang besar, mereka sentiasa ingat bahaya jangan mengambil hak orang lain. InsyaAllah dapat mencegah diri daripada terlibat dengan gejala aktiviti rasuah dan akan melahirkan jiwa yang berintegriti tinggi walau di mana mereka berada, insya-Allah.